Terdapat lima kriteria teknologi hijau. Yang pertama, ialah meminimumkan degradasi kualiti persekitaran. Teknologi hijau dapat mengurangkan pencemaran terhadap alam sekitar seperti pencemaran udara, air dan tanah yang berpunca daripada aktiviti manusia. Kriteria yang kedua ialah mempunyai perbebasan gas rumah hijau GHG yang rendah atau sifar. Teknologi hijau dapat mengurangkan tahap pelepasan gas rumah hijau dengan penggunaan tenaga solar dan hidro yang menghasilkan pelepasan karbon dioksida yang rendah. Kriteria yang ketiga ialah selamat untuk digunakan dan menyediakan persekitaran sehat dan lebih baik untuk semua kehidupan. Hal ini dikatakan kerana Teknologi hijau dapat mengurangkan kesan negatif terhadap manusia dan alam sekitar seperti pengurangan masalah pemanasan global dengan pengurangan gas rumah hijau. Yang kajian keempat ialah menjimatkan tenaga dan sumber asli. Teknologi hijau dapat mengurangkan penggunaan tenaga dan sumber asli dengan membangunkan sumber alternatif yang dapat menggantikan sumber asli seperti tenaga solar, angin dan biogas. Yang ketiga terakhir ialah mengalahkan sumber-sumber yang boleh diperbaharui. Teknologi hijau dapat meningkatkan penggunaan sumber tenaga yang boleh diperbaharui seperti tenaga solar, angin dan ombak yang boleh dihasilkan semula dalam tempoh yang singkat sepanjang hangat. sekarang kita berada kepada empat tonggak utama dasar teknologi hijau. Yang pertama ialah tenaga. Seperti yang murid-murid ketahui, kita sekarang sedang menggunakan tenaga aa, daripada solar, angin dan juga tenaga daripada kuasa hidro Jadi, aa, sebagai pengguna yang bijak, kita perlulah cari alternatif baru untuk meminimumkan dan menjimatkan tenaga yang ada supaya masih dapat dikerjakan pada masa akan datang. Tongak yang kedua ialah alam sekitar. Kita perlulah memelihara dan memelihara alam sekitar akibat daripada aktiviti kesukaan manusia. Seperti yang murid-murid ketahui, akibat daripada aktiviti ini, ia telah mencemarkan sebahagian Uh, alam sekitar yang kita ada, contohnya kita menggunakan bahan daripada uh, tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Contohnya, akibat daripada uh, penggunaan kenderaan enjin bermotor menyebabkan uh, berlaku pemanasan global pada zaman sekarang. Tongak yang ketiga ialah daripada segi ekonomi. Seperti yang murid-murid tahu, apabila lahir dan juga banyak wujud teknologi hijau sekarang, jadi dia akan membangunkan negara kerana kita memerlukan banyak jurutera-jurutera jurutera yang aa, diperlukan dalam bidang ini. Ini akan lahirkan banyak aa, peluang pekerjaan dan boleh meningkatkan ekonomi negara tonggak yang keempat ialah dari segi sosial. Apabila wujudnya dar yang bersih dan mampai, dia akan melahirkan masyarakat yang menggunakan teknologi ini Sejurus dapat meningkatkan kualiti hidup masyarakat. Contoh yang cikgu boleh beri seperti aa, penggunaan panel solar. Apabila penggunaan panel solar ini dapat diluaskan lagi Uh, ramai rakyat dan juga masyarakat boleh menggunakan teknologi ini Untuk uh, menjimatkan tenaga mereka Menjimatkan tenaga penggunaan elektrik di rumah Aplikasi teknologi hijau terbagi kepada dua Iaitu sektor bekalan tenaga dan juga sektor penggunaan tenaga Sektor bekalan tenaga merujuk kepada Um, aplikasi teknologi hijau Dalam penjanaan tenaga Yang menguruskan berkala tenaga Termasuk penjanaan bersama industri Dan juga komersial Penjanaan tenaga hijau pula Merujuk kepada penjanaan tenaga Yang boleh menggunakan tenaga Dipuah baru ini Seperti tenaga solar Dan juga ombak Tenaga ini dikenali Sebalik tenaga hijau kerana Tidak mencermatkan alam sekitar. Sebagai contoh, penggunaan tenaga solar sangatlah digalakkan di kawasan perumahan dan juga ladang ladang untuk meminimumkan tenaga elektrik yang kita sedang beri sekarang. Sektor bangunan menerima pakai teknologi hidau dalam pembinaan, pengurusan, pemuliharaan dan juga pemusnahan bangunan. Rekaan Bagaimana dia menggunakan konsep dan ciri-ciri teknologi hijau sangatlah digalakkan bagi uh, menyokong pembangunan yang mampai kepada alam sekitar. Contoh yang cikgu boleh berikan di sini ialah seperti bangunan beliai yang berada di Jaya sekarang. Dan bangunan ini menggunakan konsep teknologi hijau. Seperti yang murid-murid nampak, Bangunan ini diperbuat daripada bahan kaca. Jadi, penggunaan bahan kaca ini dapat menjimatkan tenaga kerana pencahayaan yang cukup dalam bangunan. Bagi Senter Pengurusan Air dan Diversiti, ia merupakan teknologi hijau dalam pengurusan dan penggunaan sumber air, rawatan, pengubahan dan juga pekerjaan kawasan pelukuhan pelukusan tapak. Seperti yang murid-murid ketahui, -murid air merupakan salah satu sumber yang diunikan oleh manusia. Jadi, air dan juga sisa pembahan diproses dahulu Konsep teknologi hijau Dan digital uh, Untuk penggunaan Semua orang sektor Ialah sektor pengangkutan Sektor pengangkutan Memasukkan elemen teknologi hijau Dalam menghasilkan Prasarana pengangkutan Dan juga kenangan Khususnya bagi menggantikan bahan bakar Kepada banyak bahan api Seperti yang kita boleh nampak Di sini ialah penggunaan kereta solar Kereta solar menggunakan penjimatan tenaga yang sangat banyak Kerana ia menggunakan tenaga elektrik Dan tidak menggunakan tenaga bahan bakar Kereta solar juga dapat men, aa, lebih mesra alam Kerana tidak mencemarkan udara Kerana tidak mengeluarkan aa, gas exhaust Seterusnya kereta solar aa, aa, mempunyai prestasi kelebihan yang lebih aa, tinggi berbanding kenderaan berenjin motor kerana kereta solar tidak mencemarkan bunyi dan aa, penghasilan aa, dan juga penghasilan yang lebih lancar ketika menggunakannya. Di sini murid-murid dapat lihat bahawa penggunaan kereta solar dapat uh, mengurangkan masalah alam -ala sekitar yang kita ada sekarang penggunaan teknologi hijau dalam kejuruteraan mekanikal boleh diaplikasikan dalam sektor pengangkutan dan sumber tenaga. Dalam sektor pengangkutan, teknologi kini menjurus kepada peralihan daripada bahan api berasaskan fosil kepada sumber yang lebih mesra alam, seperti tenaga elektrik. Kereta elektrik ditarifkan sebagai kenderaan pemotor yang dipacu oleh sumber elektrik. Kelebihannya ialah penggunaan tenaga yang cekap, mesra alam dan peningkatan prestasi. Kereta hybrid juga merupakan salah satu teknologi hijau dalam sektor pengangkutan. Kereta hybrid ialah kereta elektrik yang digabungkan dengan kereta yang menggunakan bahan api. Kenderaan ini mempunyai kelebihan seperti kereta elektrik iaitu dapat menjimatkan penggunaan bahan api dan seterusnya mengurangkan penghasilan karbon terdapat tiga jenis kereta hybrid iaitu sistem siri, sistem selari dan sistem siri selari. Enjin biodiesel juga merupakan salah satu teknologi hijau dalam sektor pengangkutan. Enjin biodiesel ialah penggunaan bahan api yang dihasilkan daripada sumber minyak tumbuhan seperti kelapa sawit dalam enjin diesel. Penggunaan biodiesel dalam enjin kenderaan dapat mengurangkan pelepasan kandungan kepada bahan api fosil dan seterusnya mengurangkan pelepasan gas rumah hijau yang boleh menyebabkan pemanasan global. Kebaikan biodiesel pada alam sekitar ialah lebih bersih, kurang toksik, mengurangkan pelepasan gas rumah hijau, mengurangkan pemanasan global dan mempunyai kandungan sulfur yang sangat rendah. Untuk sumber tenaga, sumber tenaga dibahagi kepada dua iaitu sumber tenaga boleh diperbaharui dan sumber tenaga tidak boleh diperbaharui. Sumber tenaga hijau ialah sumber tenaga yang dapat diperbaharui dan juga ditarifkan sebagai tenaga yang boleh dihasilkan semula dalam tempoh yang singkat dan sepanjang hayat manusia. Salah satu contoh ialah tenaga surya Tenaga surya ialah sumber tenaga paling utama di dunia dan terdapat dua jenis teknologi yang digunakan untuk mendapatkan tenaga daripada sumber cahaya matahari iaitu sistem terma dan sistem fotovoltaik, PV. Ten sumber tenaga yang kedua ialah tenaga angin. Tenaga angin ialah proses di mana angin digunakan untuk menjana kuasa mekanik dan elektrik. Terdapat dua jenis turbin angin iaitu turbin paksi mendata dan turbin paksi menegak. Turbin angin menukarkan tenaga kinetik daripada angin kepada tenaga mekanik. Dan juga tenaga angin dapat digunakan untuk menjana tenaga elektrik, menyediakan tenaga untuk peranti mekanik, mengempam air dan menghasilkan udara dan mampat. Seterusnya ialah tenaga ombak. Tenaga ombak mempunyai kuasa yang tidak terhad. Ombak bergerak ke persisir pantai dan kembali ke laut mempunyai keupayaan dan tenaga elektrik. Ombak digunakan untuk memutarkan turbin dan dinamo bagi menghasilkan tenaga elektrik. Keadaan ombak di Malaysia yang dipengaruhi oleh angin monsun timur laut dan barat daya dapat menghasilkan ombak yang mempunyai ketinggian sekitar 2.5 meter sehingga 3 meter. Oleh itu, penggunaan teknologi yang dapat menghasilkan tenaga elektrik daripada tenaga ombak seperti kaedah pelampung dapat meningkatkan bekalan tenaga elektrik daripada sumber tenaga boleh diperbaharui. Teknologi hijau memberikan banyak kelebihan kepada masyarakat dan alam sekitar. Pertama, ia menjimatkan tenaga kerana menggunakan sumber tenaga yang cekap seperti tenaga solar atau lampu LED yang mengurangkan pembaziran elektrik. Ia juga dapat menjimatkan kos dalam jangka panjang walaupun pelaburan awah agak tinggi. Tetapi kos penyelenggaraan dan bil utiliti akan jauh lebih rendah. Selain itu Teknologi hijau membantu memelihara alam sekitar dengan mengurangkan pencemaran dan kesan rumah hijau. Dalam masa yang sama, ia turut membuka peluang pekerjaan dalam bidang tenaga boleh baharu. penyelidikan alam sekitar dan pembangunan lestari. Hari sekali, penggunaan teknologi hijau boleh menjana ekonomi melalui pertumbuhan industri hijau dan pelaburan dalam inovasi teknologi. Antara langkah yang boleh diambil untuk menyokong teknologi hijau ialah penggunaan kenderaan cekap tenaga seperti kereta elektrik dan hybrid yang kurang menggunakan bahan api fosil. Kita juga boleh tukar kepada mentor lampu cekap tenaga. Contohnya, lampu LED yang lebih tahan lama dan guna elektrik lebih sedikit. Selain itu, memilih barang elektrik barang elektrik cekap tenaga seperti peti sejuk atau mesin basuh yang ada label cekap tenaga dapat mengurangkan penggunaan elektrik di rumah. Satu lagi langkah ialah menggunakan sistem penuaian air hujan yang boleh simpan air hujan untuk kegunaan domestik seperti meniram pokok bunga. Dan akhir sekali, membina rumah dengan pendapat kediaman yang baik dapat membantu mengekalkan suhu dalaman tanpa menggunakan alat pengawal dingin secara berlebihan. Jadi, murid-murid semua, cikgu harap kamu sebagai selaku bakal jurutera uh, terokailah dan ambillah peluang yang ada untuk memperbanyakkan lagi inovasi dan teknologi hijau yang kita ada untuk mengurangkan masalah pencemaran alam sekitar, menjimatkan sumber tenaga yang kita ada serta menjamin kelesaikan negara bagi membangunkan negara yang mampan pada masa akan datang.